Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ini Abang nak sampaikan satu cerita yang lebih kepada memori ataupun memoir seorang pencerita dan di akhir cerita nanti Abang akan dedahkan siapakah orangnya. Jadi cerita kali ini memang cukup menarik. Ada beberapa bahagian yang Abang sampaikan. Sebelum Abang mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala semoga Allah panjangkan umur murahkan rezeki, berikan kesihatan yang baik untuk kita semua, permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita, memberikan keamanan untuk kita satu dunia dan memberikan umur yang diberkati. Dan pada sesiapa yang dalam keadaan yang tak sihat, yang sakit, yang sedang tonton cerita abang, marilah kita sama-sama doakan. Semoga cepat Ba baik sembuh seperti sedia kala semoga Allah angkat penyakitnya amin ya rabbal alamin jadi tanpa membuang masa lagi abang akan ceritakan satu pengalaman yang dihantar kepada abang cukup menarik abang mulakan dengan auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sebelum abang mulakan cerita, abang ada dapat komen Bang, kenapa muka abang semakin flawless? Ini dinamakan filter. <laughs> abang letak filter beauty pool kat situ. Dia supaya nampak licin, tak nampaklah bekas-bekas jerawat. Okey, cerita kali ini berlaku pada tahun 2006 uh, dekat Subang. Dihantarkan oleh, uh, oleh seseorang yang bernama Wawa. Pada waktu tu, Wawa baru berpindah dekat Subang dia dengan keluarganya dan menetap dekat satu rumah. Dan pada waktu tu, Subang memang sangat tak berapa banyak rumah lah. Boleh katakan ada perumahan tapi tak berapa nak banyak. Dekat situ lah Wawa dengan adik-beradiknya dengan mak ayah dia. Dia membesarlah keluarga dekat situ. Nak jadi cerita, dekat situ juga dia mula belajar mengaji. Jadi dengan kata lain, setiap malam dia akan dihantar oleh ayah dia untuk pergi mengaji dekat satu rumah pengajian yang dikelolakan oleh seorang ustazah. Cerita dia macam ni. Dia sebagai orang baru dekat situ, banyak sejarah-sejarah dekat tempat tu memang dia masih lagi tak tahu. Orang barulah katakan. Waktu tu pada satu malam tu dia dengan ayah dia naik motor berdua nak pergi ke tempat mengaji. Dia melalui satu jalan yang orang kata jalan tu adalah jalan shortcut untuk pergi ke rumah mengaji. Melalui jalan tu bersama ayah dia di awal malam, taklah berapa takut sangat

tapi kejadian ini berlaku pada waktu dia balik. Waktu tu jam dah menunjukkan pukul 10 malam. Ayah dia jemput macam biasa pukul 9, pukul 10 ayah dia dah sampai lah dekat rumah tempat dia mengaji. Jadi bawa lah motor dua beranak ni si ayah dengan si anak ni. Wawa pun waktu tu Wawa berumur darjah 6 kata bukan 2006, bukan 2006, 2000 abang silap. Jadi pada waktu tu dia dah 6. Dia baliklah mengaji. Waktu dia melalui kawasan jalan yang dikatakan jalan shortcut tu, dia nampak daripada jauh ada seorang perempuan berbaju kurung putih dengan berkain batik. Bu, dia punya uh, dekat kepala dia ada sepasang bunga macam bunga melati. Dia ingatkan mula-mula orang sebab nampak daripada jauh keadaan memang orang tapi selepas dia semakin mendekati baru dia sedar itu bukanlah orang sebabnya saiz yang Uh, orang perempuan tu saiznya berbeza dengan manusia biasa dia agak lagi tinggi sikit mujulah pada waktu tu dia lalu dengan ayah dia jadi dia peluk lah ayah dia kuat-kuat waktu dia peluk ayah dia kuat-kuat tu dia sempat jerit pada ayah dia ya baik-baik depan tu ada perempuan ayah dia ha dia cakap lagi ya baik-baik ya depan tu ada perempuan ha ayah dia <laughs> macam tak berapa nak dengar tapi memang Wawa nampak dengan jelas apa yang ada yang bakal dia lintasi dan selepas ayah dia bawa motor melintas sebelah perempuan tu sempat wowah jeling ke arah perempuan tu memang betul perempuan tu bukanlah perempuan yang biasa alam sebelah punya perempuan waktu tu dia punya takut tak boleh nak cakap walaupun berumur dan jahannam dia cukup sangat takut pada waktu tu bila sampai dekat rumah dia ceritakan kepa perkara ni kepada uh, nenek dia dengan mak dia dan nenek dengan mak dia pun tahu dengar dengan cerita jalan yang mereka lalu itu memang jalan yang cukup keras ramai orang pernah jumpa jadi tak hairanlah pada waktu tu Wawa pun berjumpa dengan makhluk yang sama bila dengar apa yang mak dan juga isteri ni cakapkan Si ayah ni tadi rasa tak puas hati. Sebab waktu dia melalui jalan tu, dia tak berjumpa pun dengan perempuan yang dimaksudkan oleh Wawa tadi. Jadi, dia pun lepas habis cerita, dengar cerita, dia turun balik rumah yang si isteri tanya, Abang nak pergi mana? Abang nak tengok perempuan tu ada lagi tak dekat situ? Wah, sempat jugalah si Mak dia kata, Amboi, perempuan alam sebelah pun awak nak mengintai ke? Kik, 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 bapak dia gelap, bapak dia kata apa? Dia takut-takut kalau perempuan tu memang perempuan betul. Cuma dia tak perasan. Mana tahu ada orang nak minta pertolongan di tengah malam. Jadi dia pun startlah motor pergi ke tempat yang mana anak dia maksudkan tempat berjumpa dengan perempuan tu dan bila sampai dekat situ rupanya perempuan tu dah tak ada jadi sedarlah mereka semua apa yang diberitahu oleh Wawah ni adalah makhluk alam sebelah yang dia nampak bukanlah makhluk manusia jadi Wawah simpan cerita tu sehingga keesokan harinya dia ceritakan benda tu dengan cikgu uh, tempat dia mengaji cikgu tu pula, ustazah tu pula memang dah berusia dan orang lama dekat kawasan tu jadi ustazah tu cakap memang ada makhluk alam sebelah yang dipanggil jin yang ada dekat mana-mana. Jadi mungkin jalan tu adalah jalan tempat dia duduk. Okey. Jadi sejak daripada tu, wawa lebih suka untuk beritahu ayah dia lalu dekat jalan lain jangan lalu dekat jalan tu sebab dia rasa tak sedap bila melalui tempat yang dia pernah jumpa. hari berganti hari bulan berganti bulan dan mereka sudah biasa dengan keadaan kawasan Subang tempat mereka duduk dan macam-macam cerita yang mereka kongsikan bersama kawan-kawan terutama Wawa dia dengan kawan-kawan dia berkongsi banyak cerita tentang makhluk-makhluk yang mereka pernah nampak dekat kawasan Subang tu terutama tempat mereka tinggal nak jadi cerita ada satu kejadian yang agak janggal sejak daripada kes dia nampak perempuan yang berdiri dekat tengah jalan tu sejak daripada tu memang sangat senang wawa mak dan ayah dan juga nenek dia nampak kelibat-kelibat yang ada dalam rumah. Cerita ni pelik sikit tapi kita lapangkan fikiran eh. Okey. Jadi dia kata dia senang nampak. Kadang-kadang nampak benda melintas itu yang paling kerap. Sebabnya orang kata dekat kawasan tempat dia tinggal tu dekat Subang tu adalah dulunya kawasan hutan belukar yang memang ada kerajaan lain yang ada dekat situ. Kerajaan yang kita tak nampak dalam sebelah. Jadi penampakan benda-benda hitam yang melintas dekat dalam rumah memang selalu sangat terjadi. Nak jadi cerita pada satu hari itu, Wawa balik sekolah, tiba-tiba dia ternampak benda melintas. Mak ayah kerja, nenek pula tak ada dekat rumah, pergi rumah Pak Cik dia sorong-sorong kat rumah. Walaupun waktu siang, dia tak sangka dia terserempak dengan makhluk alam sebelah melintas dekat kawasan dapur. Menyebabkan dia betul-betul takut. Dia beritahu dengan mak dia boleh tak kalau dia beli kucing. Sebab dia pernah dengar kucing bila ada benda hidup selain daripada manusia sama ada ikan ataupun burung ataupun kucing orang kata makhluk alam sebelah ni tak berapa nak suka melintas-lintas sebab ada makhluk lain yang sering terjaga. Ah ha, maksudnya dia tak mudah-mudah nak tidur macam manusia. Jadi bila dengan macam tu dia ni pun anak tunggal, dia mak dengan ayah dia pun benarkanlah dia bela kucing. Jadi sejak dia bela kucing tu kurang sikit gangguan-gangguan. Tapi ada satu benda yang memang susah dia nak jelaskan dan memang betul-betul pelik. Pada satu hari tu si kucing ni tadi beranak beranak empat tapi dia ada satu perangai perangai dia adalah dia suka keluar daripada sangkar dia dan dia tak nak susukan anak dia terpaksalah si wawa kurung si emak kucing ni tadi bersama-sama dengan anaknya untuk dia susukan anak dia dan per perkara tu berlaku lebih kurang sebulan selama sebulan dia terpaksa kurung setiap kali nak suruh kucing ni uh, susukan anak-anak dia dan jadi cerita pada satu hari tu Wawah kata benda ni memang susah nak dijelaskan dan tak masuk akal. Dia balik daripada sekolah, kucing dia macam biasa tak nak nyusukan anak. Jadi dia tengok anak kucing tu semua sekali ada empat ekor. Dah ada bulu dah, dah cantik dah. Dah mula cantik, dah mula bergerak. Cuma masih lagi nak susu maknya. Jadi dalam keadaan yang dia baru balik daripada sekolah dengan eh, tak tak sempat nak makan lagi dia rasa marah betul lah dia cuba cari mak kucing tadi. Cari punya cari mak kucing jumpalah mak kucing ni tengah mengurat kucing jantan jiran di sebelah. dia kata kau hajar dia kata anak dah ramai masih lagi nak menggatal dia kata. Jadi dia ambil lah anak mak kucing ni tadi dia masukkan dekat dalam sangka. Kali ni dia kata dia nak ubah strategi. Dia tak nak masukkan dalam sangka yang disediakan dia nak letak di bawah tudung saji. Ha, sebab apa? Dia kata supaya kucing tu dapat fokus uh, susukan anak-anak je tanpa melihat ke uh, dunia luar. Dia bawa lah si mak kucing dan anak-anaknya dan bekas-bekas tempat dia letak kucing tu dia letak bawah tudung saji yang paling besar dia kata. Dan dia letakkan batu di atas tudung saji tu. Okay. Jadi selepas tu dia biarkan. Dia tunggulah dekat sebelah ni sambil dia makan, dia tengoklah tudung saji tu sebab nak eh, jangan biarkan kucing tu lari kan. Jadi lepas-lepas habis makan, dia basuh pinggan semuanya, siap. Dan dia pun bukalah tudung saji tu balik dengan harapan si emak kucing ni tadi dah siap menyusukan semua anaknya. Tapi ada satu fenomena yang memang dia tak boleh nak jelaskan. Bila dia buka tudung saji, dia tutup balik tudung saji, dia dah mula menggigil. Kenapa ada kucing lain dekat dalam tudung saji tu? Macam mana tudung saji tu boleh buka, terbuka ataupun ada benda yang lain yang masuk? Dan kucing yang ada pada waktu tu adalah memang bukan anak kucingnya. Dia adalah kucing yang sedikit besar walaupun masih lagi anak kucing, tapi sedikit besar dan dia bersama-sama duduk sebelah ibu kucing. Mana datang anak kucing ni? bila mak bapak dia balik dia ceritakan dia buka semula tudung saji dia tunjukkan mana datang anak kucing ni mak dia kata mungkin kucing tu masuk sewaktu dia nak tutup tudung saja tu nak kurung kucing tu tapi dia memang betul-betul lah yakin dia tak buat macam tu dia yakin kucing tu datang dari tah mana-mana dan kucing tu mempunyai sifat yang pelik dia tak pernah mengiau menangis dan hanya akan datang dekat dengan si ibu kucing waktu nak menyusu saja dan kucing tu akhirnya dia bela sampai besar dan sejak daripada tu memang kelibat benda-benda hitam yang ada dekat rumah tu tak pernah langsung kelihatan pelik sangat dan itulah yang terjadi Sejak daripada tu, sejak daripada kucing yang pelik tu datang dekat rumah tu, dah tak ada lagi gangguan dan sangat seronok sebab Wawa boleh tinggal seorang-seorang dekat rumah. Mak ayah dia pula meniaga. Jadi memang selalu balik jauh-jauh malam. Nenek pula pada waktu tu, tu banyak menghabiskan masa dekat rumah Pak Cik dengan Mak Cik yang ada dekat kawasan sekitar. Sebabnya dekat rumah tak ada orang lain kan, tak ada orang tua. Jadi susahlah si nenek tadi kalau nak buat sesuatu, nak nak pergi makan ke atau nak pergi mandi kau tak ada orang lain. Ada pun Wawa umurnya waktu tu masih lagi sekolah menengah, tak boleh nak banyak membantu. Okey. Ceritanya pada satu hari Wawa pun balik daripada sekolah macam biasa dan selepas balik dia akan bagi makan dengan kucing-kucingnya, tapi kucing yang tadi tu, yang datang tadi tu pada, pada waktu ni semuanya kucing dah besar-besar semua daripada anak-anak kucing yang menyusu dengan ibu kucing semuanya dah tak ada dekat rumah. Semuanya dah bertebaran cari pasangan masing-masing. Tinggallah si ibu kucing tadi duduk dekat rumah tu menghabiskan sisa-sisa hari tuanya bersama-sama dengan kucing angkat yang abang cerita tadi. Dia memang tak mengiau, tak menangis dan dia tak banyak buat aktiviti hanya merayau-rayau dalam sekitar rumah saja. Dan sejak daripada dia kecil sampai dah dia besar itu aja yang dia buat. Okay. Nak jadi satu hari itu selepas bagi makan ibu kucing dan juga anak kucing yang yang dah besar yang memang pelik tadi tu dia uh, wawa pun pergilah mandi lepas mandi dia pun solat lepas solat dia pun buatlah kerja sekolahnya sambil dia tengok ke arah kucing-kucing dia ibu kucing memang barik yang kucing pelik tu tadi dia hanya duduk dekat kawasan dapur tak bergerak-gerak. Okey tengah-tengah buat kerja sekolah tiba-tiba wawa rasa dia sakit perut dan pada waktu tu pula memang dah waktu petang dengan kata lain alang-alang dah sakit perut dia pun nak pergi mandi jugalah dah seorang-seorang dekat rumah jam menunjukkan pukul 6.30 petang jadi dia masuk bilik air memang dia nampak kucing tu ada dekat situ dan dia tahu kucing tu memang tak pergi ke mana-mana dan dia pun masuk bilik air selesaikan apa yang patut tengah-tengah dia mandi tiba-tiba dia dengar bunyi seperti benda jatuh dan benda yang jatuh tu adalah benda yang sangat pelik yang tak tahu datang daripada mana tapi bunyi benda jatuh yang cukup kuat Okay. Jadi wow, si Wawan ni tadi simpan Dia kata mungkin ada orang yang masuk Ataupun mak bapak dia yang balik daripada meniaga Ataupun nenek dia yang dihantar oleh pakcik-pakcik Dia hantar ke rumah Jadi dia fikir benda-benda yang positif je lah keluar daripada bila air waktu tu dia masih muncul lah dia kata dia dah pakai baju dia dah siap pakai baju cuma dia tak tak pakai tudung lah biasalah keluar daripada bila air kok bertudung litup pelik juga kan waktu dia keluar daripada bila air dia cari dua kucing tu ibu kucing dia jumpa kucing yang duduk dekat dia yang tak bergerak-gerak tu tak jumpa dia cari punya cari tiba-tiba dia nampak sesuatu yang memang menakutkan dia nampak kucing tu tergantung di udara Maksudnya dia tergantung di udara kepala dan isi-isi perutnya. Yang yang lain badan, kaki, tangan, kucing, dia punya ekos semua dah tak ada. Waktu tu dia jatuh. Yang jatuh tu wawah, dia ketakutan dan dia ber, ber, merangkak keluar daripada pintu sambil dia panggil jiran sebelah sebab dia tak sangka dia nampak satu benda yang luar biasa pelik merangkak dia menangis nangis dia merangkak keluar sampailah dia jumpa dengan jiran dia cerita dengan jiran jiran apa yang dia nampak dia nampak ada hantu kucing apa tu Orang, uh, kita panggil penanggal kucing Ah, ha, kalau selalu penanggal-penanggal manusia kan dia beritahu dekat jiran dia dia nampak penanggal kucing ha, jadi jiran-jiran ini anggap benda tu mungkin halusinasi mungkin betul dan bila dia dengan jiran dia masuk dekat dalam rumah mereka semua nampak kucing tergantung dengan kepalanya sahaja bersama dengan isi perut dan kucing tu dah pun mati dan tergantung waktu tu dan digantung pada satu satu macam tali lah waktu tu semua orang terkejut macam mana kucing tu boleh tergantung padahal kucing tu memang betul-betul hidup selepas tu sebelum tu dan tak ada tanda-tanda orang masuk pun dekat dalam rumah tu jadi dalam keadaan kalang kabut mereka semua ah pelik sikit mereka semua cuba untuk turunkan kucing tu dan bungkus kat dekat dekat dalam dalam plastik lah. Jadi si jiran-jiran ni tadi pergilah balik bersama-sama dengan Wawa balik semula keluar daripada rumah, pergi ke rumah dia untuk ambil beg plastik dan juga barang-barang untuk turunkan mayat kucing tu tadi. Bila dia sampai masuk ke rumah yang mereka paling terkejut ialah bangkai kucing tak ada, tak ada tanda-tanda macam kucing tergantung dan tak ada apa-apa bukti kucing tu pun hilang. Waktu tu semua orang macam tak dahulu nak jelaskan Wah Wah cakap dengan kawan dia dengan jiran dia yang apa dia nampak tapi jiran dia kata dia pun nampak benda yang sama mana datangnya mana hilangnya itu jadi persoalan besar dan bila mak bapak dia balik daripada meniaga dia ceritakan benda ni pada mak bapak dia mak bapak dia pun pelik Carilah mereka semua kucing tu sekitar rumah. Mana tahu yang Wawa nampak tu adalah halusinasi. Tapi dia tak jumpa kucing tu. Malam tu berlaku satu kejadian yang memang tak boleh nak dijelaskan tengah-tengah mereka tidur tiba-tiba bumbung mereka dijatuhi dengan sesuatu benda yang sangat kuat bunyinya memang betul-betul kuat yang menyebabkan wawa dan mak bapak serta nenek dia keluar daripada bilik masing-masing apa yang mereka nampak ialah bumbung mereka bocor macam ada bola yang jatuh ataupun batu yang jatuh daripada atas bumbung mereka bocor sampailah ke lantai ada kesan lekuk tapi tak ada satu pun bekas benda yang jatuh tu dijumpai. Benda apa yang jatuh yang menembusi bumbung tak tahu, tapi itu yang mereka nampak. Itu menjadi misteri sehingga sekarang dan se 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 sehingga saat itu selepas kejadian tu memang banyak benda-benda lintasan daripada alam sebelah yang mereka sekeluarga alami. Selepas kejadian tu mereka sekeluarga buat kenduri. Kenduri doa selamat untuk perlindungan. Minta ustaz pagarkan rumah sebab benda-benda pelik yang berlaku dekat situ. Ada yang cakap tanah tempat mereka tinggal tu adalah tanah yang tak berapa. Yang mungkin berlaku sesuatu lah. Orang-orang dulu percaya macam tu. Tapi mak ayah kepada Wawa lebih percaya benda ni berkaitan dengan makhluk alam sebelah. Mungkin tapak rumah mereka tu adalah bekas istana. Tapi yang penting pagar rumah dulu. Okey. Benda ni tak berhenti ke setakat itu. Dia bersambung. Pada satu hari itu, waktu tu Wawa tinggal seorang-seorang dekat rumah. Mak ayah dia masih lagi meniaga dekat satu kawasan. Oh, kalau tak silap abang, dia orang menaga nasi lemak. Tinggal-tinggal seorang dekat rumah. Memang satu, bukan satu benda yang menakutkan. Eh, satu yang yang menarik lebih-lebih lagi setelah mengalami beberapa peristiwa yang pelik dalam keadaan yang tak berapa nak berani ni Wawa ni telefon lah kawan dia minta kawan dia datang dengan motosikal dan bawa dia pergi ke kedai mak ayah dia dia tak berani nak tinggal seorang-seorang. terbayang dengan kepala kucing dengan orang eh orang benda yang tembus daripada bumbung lepas tu ada juga-juga jiran yang kata dia ni berangan kuat berangan tapi mak bapak dia pun mengalami benda yang sama lepas tu so, kena tinggal seorang-seorang dekat rumah tak ke huru hara telefon kawan dia eh, jemput aku we. aku dah tak tahan nak duduk rumah ni seorang-seorang tolonglah bawa aku dia, dia ni pula tak bererti nak bawa motor kawan pula memang reti bawa motor tu yang nak minta kawan dia jemput hantar dekat kedai mak ayah dia kedai mak ayah dia kata tak jauh sangat lah setengah jam dia berjalan naik motor jadi lepas telefon kawan dia, kawan dia kata, ha oh, okey, kau tunggu, kau siap-siap, pakai tudung siap-siap, kau tunggu depan rumah, nanti aku jemput engkau. Waktu ni gelap tau, dah malam. Jadi selepas dah siap-siap ni, rumah kawan tu tak berapa jauh sangat, dekat aja, lebih kurang 10 minit naik motor tu dah sampai. Dia pun dah siap pakai tudung semua, dah bawa beg, pukul 8, 9 malam macam tu, dia duduklah depan rumah. Sebab bapak dia ni nak meniaga sampai pukul 3 pagi ni, sebab waktu tu hari minggu, jadi tak bolehlah nak tutup kedai awal sangat dia pun tunggu depan rumah, tunggu punya tunggu tunggu punya tunggu kawan dia tak datang-datang, jadi dia pun masuk dekat dalam rumah balik, lepas masuk dekat dalam rumah dia pun tunggulah sambil tengok TV ni dah berembang-rembang dah ni, dah terbayang yang bukan-bukan dah ni, kawan tak sampai-sampai tiba-tiba dia dengar ada bunyi motor, tutututututut bunyi motor lah datang, jadi dia pun kata-kata Alhamdulillah kawan dia dah datang dia pun nak keluar daripada rumah bila dia keluar daripada rumah, dia tengok kawan dia patah balik, komen laju lagi kawan dia patah balik, brrrr kawan dia keluar daripada situ, Men keluar jauh jauh daripada rumah dia meninggalkan rumah dia waktu tu si Wawa ni panggil wei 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 aku ni aku ni pergi jemput ni datang datang sini datang sini tapi kawan dia buat tak duli je kawan dia pergi daripada situ dan sepanjang malam Wawa terpaksa tinggal seorang-seorang dekat dalam rumah dan dia ambil keputusan untuk duduk dekat bilik tak nak keluar daripada bilik walaupun rumah tu dah dipagar tapi dia cukup takut sampai pukul 3 pagi mak bapak dia balik dia tetap juga tak tidur dan bila mak bapak dia balik mak bapak dia terkejutlah kenapa pula tak tidur lagi dia kita dah seram dia minta kawan dia jemput hantar dekat kedai mak bapak dia tapi kawan dia tiba-tiba larikan diri esok paginya dia tanya dengan kawan dia dan kawan dia beritahu, aku tak berani dengan rumah kau. Kau jangan nak suruh aku datang rumah kau waktu tengah malam. Kenapa? Dia kata, bukan malam sangat, baru pukul 9. Dia kata, waktu aku sampai naik motor depan rumah kau, aku nampak macam ada orang tua. Lepas tu, orang tua tu berdiri dekat pintu masuk rumah kau. Seolah-olah dia macam tak nak menyambut aku, kedatangan aku. Aku pun ingatkan sedara mara kau. Kau tok sedara kau yang duduk tiba-tiba tercenggat depan rumah. Aku pun mendekatlah dengan rumah kau. Tiba-tiba saiz orang tua tu daripada saiz manusia dia membesar membesar menjadi orang yang sangat besar aku ku tak cukup tanah aku patah balik aku terus perah minyak terus tinggal aku tak dengar pun kalau kau panggil waktu tu wawa pun macam Pelik dengan apa yang kawan dia ceritakan. Habis-habis tu dia cerita dengan mak ayah dia apa yang berlaku. Mak ayah dia kata, itulah dia kata, nak kata tak pagar, dah pagar rumah ni. Tapi mungkin yang dipagar dalam rumah. Jadi benda tu dah duduk dekat luar rumah, dah tak dekat dalam rumah. Apa benda tu dia pun tak boleh nak jelaskan. Mak bapak dia tak boleh nak jelaskan. Cuma berkesimpulan, tanah tu mungkin berlaku sesuatu peristiwa dalam alam yang waktu lepas ataupun bekas daripada rumah makhluk alam sebelah. Dan sejak daripada tu memang dia dah biasa dengan apa yang dia nampak, apa yang melintas. Tinggal seorang-seorang sebagai anak tunggal kat rumah dengan mak bapak meniaga dekat luar tu benda yang biasa bagi dia. Dan akhirnya pada tahun 2000, uh, kalau tak silap abang lah, 2010, 2012 macam tu, Wawa pun sambunglah belajar. Sambung belajar pula, dia belajar dekat U, UNIMAS, eh salah, UMS Sabah. Universiti <laughs> Malaysia Sabah. Sambunglah dekat sana. Sewaktu dia sambung dekat sana, sebenarnya pada waktu tu dia pun dah bercinta dengan seorang lelaki. Ha, lelaki tu pula yang duduk dekat-dekat dengan rumah dia lah. Rumah yang dekat Semenanjung ni. Waktu tu dia belajar kat Sabah kan? Sebelum pergi sambung belajar tu dia sempatlah bercinta dengan seorang lelaki tu. Bercinta-cinta punya cinta uh, akhirnya terpaksa lah berpisah sebab dia pergi sambung belajar dekat Sabah. Waktu dia belajar-belajar kat Sabah tu rupanya si lelaki ni tadi main kayu tiga. Bila balik bercuti Wawa pun balik bercuti, balik ke Semenanjung nak jumpalah dengan Pak Wa dia. Tapi Pak Wa dia selalu bagi alasan nak jumpa dengan adik angkat. Tapi Wawa dia kata, okey tak ada masalah. Jumpalah dengan adik angkat awak. Kod lelaki ke perempuan ke adik angkat. Kalau adik dia angkat lelaki, tak ada masalah lah kan. Jadi sama jantina. Jadi tapi dia kata pada hari dia nak jumpa adik angkat tu berderau darah dia. Rupanya adik angkat kepada Pak Wa dia ni sudahlah seksi, cantik pula tu. Dengan rambutnya belon-belon. Perempuan lah dia rasa memang betul-betul tergugat setiap kali berdating dengan Wawa si lelaki ni tadi akan bawa bersama-sama adik angkatnya tak kepelik Wawa kata lama-lama kelamaan dia rasa tak sedap hati dia pun nak minta putus dia pun putuslah lelaki tu meraung meraung dia kata dia tak ada apa-apa pun dengan adik angkat dia tak ada apa perasaan cinta pun tak ada dia kata dia setia dengan Wawa tapi kalau setia kenapa setiap kali datang dating mesti bawa adik angkat lepas tu mesranya dengan adik angkat tu lebih daripada mesra dengan Wawa duk bercuit cuit Jadi orang kata lebih baik putus. Lepas putus dia balik semula lah ke um, Universiti Sabah kenal pula dengan seorang lelaki. Kenal punya kenal pun dia orang pun bercinta. Lepas bercinta bila balik semenanjung Wawa ni nak beritahulah dengan keluarga ni yang dia ni serius dengan seorang lelaki dan mereka bercadang bila uh, balik uh, cuti dah habis belajar nanti dia orang akan kahwin perkara tentang dia nak bertunang dengan power dia yang ada dekat Universiti Sabah tu mendapat dia ketahui oleh bekas Pak Ura dia yang ada adik, adik angkat tadi mengamuk-ngamuk budak lelaki tu datang rumah dia kata Wawa tak boleh berkawan dengan lelaki yang dekat sana tu sebab tidak sedar jad wah dia pula yang mengatur kan Wawa kata relax lah engkau kan ada adik, -adik angkat kau kau kawan lah dengan adik, -adik angkat kau aku dah ada Pak Ura lain aku dah ada masa depan yang cerah merah tu jadi Pak Ura dia tak boleh terima satu hari tu waktu cuti waktu tu uh, Wawa memang dah rapat betul lah dengan Pak Ura yang dekat Sabah tu Tadi, balik daripada Yusri daripada Sabah ke Semenanjung satu hari itulah. Dan dia pun tolong mak ayah dia pergi meniaga dekat kedai. Tengah-tengah dia tolong, tengah-tengah banyak customer, tiba-tiba wawah muntah dan muntah dia tu muntah benda yang dia makan tapi dalam kuantiti yang banyak. Pada waktu tu dia kata seingat dia. Dia makan tengah hari ayam lauk kari, nasi dengan sayur. Tapi dia muntah pada waktu tu macam ayam, lauk kari seperiuk dengan nasi seperiuk dia pelik dan dia muntah di tengah-tengah waktu customer tengah ramai. Bayangkanlah, malu satu hal. Yang keduanya, dia muntah tu dalam keadaan tak wajar. Menyebabkan apa yang berlaku pada dia tu menjadi bisik-bisikkan orang yang pelanggan-pelanggan yang datang. Waktu tu dia dah malu. Dengan perut dia yang sakit, tak tahu menggelodak macam mana, mak bapak dia suruh dia berehat. Jadi mak bapak dia pekerja-pekerja mak bapak dia yang bersihkan restoran tu. Daripada muntah, uh, wawa dan dia rasa sebersalah sangat dengan menyebabkan mak ayah dia malu ataupun terpaksa menanggung malu dengan apa yang berlaku dia rasa minta maaf dengan mak ayah dia tengah-tengah mak ayah dia bersihkan tu tiba-tiba terselak dekat bawah meja meja tempat letak makanan ada satu patung yang ada gambar wawa yang dibaluti dengan tali pada waktu tu dia pelik ini patung seperti ada orang menghantar sihir dan dia pun ambil patung tu. Bapa dengan mak dia dia anggap benda ni memang sangat serius. Ada orang yang cuba hantar sihir pada wawa. Sebab dia kata selama ni mak bapak dia bekerja dekat situ tak pernah pun pernah rasa pening ke ada rasa muntah-muntah ke tak pernah. Tapi kali itu waktu wawa datang dia dekat kedai baru buat kerja sekejap dia dah muntah teruk-teruk macam tu dah tak lain tak bukan Wawa kata dia tahu apa yang yang siapa yang buat dalang sebaliknya dia ambil patung tu dia pergi jumpa dah sihat ni dia kata pergi jumpa dengan bekas pak Oa dia dia tanya dengan bekas pak Oa dia ni kau yang buat ke kau tengok ni sihir ni kau yang buat ke mula-mula oh, pak Oa dia mengelak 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 ah, Wawa dah agak dah dia mamat dia memang dia agak mengelak dia dah siap-siap bawa Yasin kalau betul kau kata kau bukan buat ha ni Yasin kau bersumpah dengan Yasin ni ah bila dah bersumpah dengan Yasin memang takutlah kan akhirnya dia mengaku dia kata dia yang hantarkan sihir tu tapi dia tak nak hantarkan ke rumah dia nak hantar dekat kedai sebab dia nak bagi wawa malu. Dia kata kalau wawa tak nak malu lagi kahwin dengan dia. Putus dengan lelaki dekat sana. Kalau orang yang mengamalkan sihir macam ni dah lah wawa kata dia tolak. Balik tu cerita dengan mak ayah dia apa yang berlaku, apa apa dalam di sebalik sihir. Mak ayah dia tak tak Uh, ambil masa yang lama bawa lah Wawa pergi jumpa Ustaz-Ustaz Ustaz kata, mujurlah mereka jumpa patung tu awal dengan kata lain, sihir tu belum betul-betul melekat dekat Wawa dan bawa lah pergi berubat alang-alang pergi berubat Ustaz ni pula serasi dengan Wawa berubatnya jadi Ustaz ni juga dibawa ke rumah mereka untuk dipagar sekali lagi rumah ini boleh dikatakan asbab kenapa sejak daripada tu rumah Wawa tak pernah lagi nampak kelibat-kelibat hitam Wawa dah semakin kuat dah akibat daripada orang uh, menyihirkan dia tadi dia dah mengamalkan ayat-ayat pendinding Hubungan dia dengan Pak Wa diputuskan sehabis-habisnya dan dia minta maaf dengan cara yang baik dan dia meneruskan hubungannya dengan kawan dia yang ada dekat Sabah. Kalau tak silap abang, akhirnya mereka betul-betul serius dengan hubungan tu. Dan ini adalah boleh dikatakan moir-moir seorang wawah. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ini. Ini adalah permintaan daripada Wawa sendiri untuk dia cerita dia diceritakan pada 23 hari bulan 5 bersempena dengan hari jadi dia memoir seorang Wawa. Moga-moga jadikan eh, eh, iktibar pengajaran dan kenangan untuk eh, Wawa dan juga untuk semua. Jadi sebelum abang tamatkan cerita ada beberapa ucapan yang nak abang sampaikan. Ucapan yang pertama datangnya daripada Wawa sendiri pada 23 hari bulan 5 adalah hari jadi bawa dan sempena dengan itu abang hadiahkan cerita memoir dia, pengalaman dia yang dia alami. Di kesempatan ini abang daripada keluarga besar JSPL mengucapkan selamat hari jadi buat Wawa. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan dan sentiasa dalam rahmat Allah ucapan yang seterusnya datangnya daripada seseorang tapi dia tak bagi tahu namanya abang letakkan nama nickname dia iaitu NNDZRH S H R O M abang tak tahu macam mana nak sebut. Dia kata hari jadinya jatuh pada 19 hari bulan 5 dan dia dah lama follow abang dengar cerita-cerita abang sejak daripada misteri Gunung Ledang lebih kurang 4 tahun yang lepas. Jadi di kesempatan ini daripada abang keluarga besar JSPL mengucapkan selamat hari jadi buat beliau. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan dan sentiasa dalam rahmat Allah. Ucapannya seterusnya datang daripada seseorang yang bernama Masni Hasbi. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat kakaknya yang bernama Normala Nasi. Hari jadinya jatuh pada 3 hari bulan 5. Dan juga anaknya iaitu Amirul Mazrizal. Hari jadinya jatuh pada 9 hari bulan 5. Dan hari jadi dirinya sendiri iaitu Masni Hasbi juga jatuh pada 9 hari bulan 5. Dengan ucapan selamat hari jadi buat kakak kakaknya yang disayangi, anaknya dan juga dirinya sendiri. Semoga kita semua sentiasa dalam rahmat Allah dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesehatan yang baik dan sentiasa uh, bahagia dunia dan di akhirat. Ucapan yang seterusnya datang daripada iman. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat almarhum ayahnya iaitu Sulaiman bin Jamil. Yang mana hari jadi ayahnya jatuh pada 16 hari bulan 5. Jadi dia mohon kita semua hadiahkan Al-Fatihah buat ayahnya iaitu Sulaiman bin Jamil yang telah pun dijemput ilahi pada beberapa tahun yang lepas. Jadi marilah kita sama-sama hadiahkan al-Fatihah, semoga almarhum ditempatkan di kalangan yang beriman dan diterima segala amalannya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Di kesempatan ini abang nak mengucapkan selamat hari jadi buat Diana Harman yang mana hari jadinya jatuh pada 17 hari bulan 5 yang lepas dengan ucapan semoga dipanjangkan umur dimurahkan rezeki diberikan kesihatan yang baik dan sentiasa dalam rahmat Allah selamat hari jadi buat Diana Harman pada 17 hari bulan 5 yang lepas juga satu peristiwa yang cukup menyedihkan buat abang dan ahli keluarga besar JSPL iaitu salah seorang ahli keluarga besar JSPL yang bernama Puan Halimatun telah pun dijemput Ilahi pada 17 hari bulan 5 yang lepas dan berita ini disampaikan oleh adiknya iaitu Puan Siti Zaharah Zainal Abidin jadi ini berita yang sangat mengejutkan dan menyedihkan kerana sebelum-sebelum uh, ini Puan Halimatun adalah salah seorang pendengar setia dan selalu menghantarkan komen pada setiap cerita-cerita abang. -cerita Marilah kita sama-sama hadiahkan Al-Fatihah, semoga Puan Halimatun ditempatkan di taman-taman syurga, diterima segala amal baiknya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ucapan yang seterusnya datangnya daripada Kak Z. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat sahabat lama dia. Dia kata sahabat lama dia ni kawan daripada kecil-kecil dulu. Yang bernama Encik Azlan Aziz hari jadinya jatuh pada 13 hari bulan 5 punyalah rapat dia kata sampaikan diingat hari jadi sahabatnya dengan ucapan selamat hari jadi buat sahabatku semoga Allah sentiasa merahmatimu di mana kamu berada diberikan rezeki yang melimpah ruah dipermudahkan segala urusannya amin ya rabbal alamin Ucapan yang seterusnya datang daripada Azariza. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat sahabatnya yang bernama Wani. Yang mana sahabatnya punya hari jadi jatuh pada 26 hari bulan 5 genap umur 39 tahun dengan ucapan selamat hari jadi buat sahabatku semoga dipanjangkan umur dimurahkan rezeki diberikan kesihatan yang baik dipermudahkan segala urusannya di kesempatan ini juga, abang nak mengucapkan selamat hari jadi buat Faridah Muhammad Said. Yang mana hari jadinya jatuh pada 22 hari bulan 5. Jadi dengan ucapan selamat hari jadi buat Faridah. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan dan sentiasa dalam rahmat Allah. Ucapan yang seterusnya datangnya daripada Mama Habibah ataupun Makcik Habibah Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat anaknya yang bernama Nelly Richafera Hari jadinya jatuh pada 18 hari bulan 5 dengan ucapan Selamat hari jadi buat anakku yang dicintai Semoga Allah sentiasa merahmatimu Memberikan rezeki yang melempah ruah Memanjangkan umur dan sentiasa dalam rahmat Allah Mama sentiasa menyayangimu Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan. Kita santai-santai dengan memoir daripada Wawa tadi. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang dengan cerita lain. Kali ini ceritanya tentang satu bangunan yang sangat besar dan terkenal dekat tengah-tengah Kuala Lumpur. Tapi abang tak boleh beritahu nama bangunannya. Abang bagi clue je. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.